Sehingga kini pemilihan bekalan air di sekitar kawasan Klang yang terjejas mencapai tahap 93%. Menurut Ketua Jabatan Perhubungan Pelanggan dan Komunikasi Pengurusan Air Selangor Senyan Berhad, Abdul Rauf Ahmad, dalam satu kenyataan memaklumkan kerja-kerja penambahbaikan dilakukan dengan meningkatkan paras kolam dan tekanan di sistem agihan. Langkah tersebut bagi menstabilkan bekalan dengan memberi tumpuan ke kawasan yang masih dalam proses pemulihan. 16 kawasan yang masih dalam proses pemulihan adalah Batu Belah, Bandar Sultan Sulaiman Fasa 1 dan 3, Bandar Puteri dan Putera 2, Berkeley Eng An, Jalan Kapar Batu 1, 5, Jalan Limbungan, Jalan Shah Bandar, Kampung Kereta Api, Pangsapuri Sri Perantau, Parkland, Perindustrian Bandar Sultan Sulaiman, Perindustrian Bukit Raja Selatan, Pelabuhan Utara, Sungai Putus, Sungai Sirih dan Taman Sentosa. Orang ramai terutamanya yang terjejas boleh menghubungi talian 15300 untuk bantuan atau merujuk aplikasi telefon bimbit air Selangor untuk maklumat terkini. Bantuan bekalan air melalui lori-lori tangki air akan terus digerakkan di samping pusat khidmat setempat masih terus beroperasi sehingga bekalan pulih.